استغفر الله العظيم <applause> <اللذيين> <سؤال> الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب أستغفر <applause> الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الليل أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب أحب أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم <applause> الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله، يا الله يا الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله يا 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 الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا محمد رسول الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، يا الله. يا الله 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 لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله يا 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 الله تبنا إلى الله ورجعنا إلى الله، تبنا إلى الله ورجعنا الى الله وندمنا على ما فعلنا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله امام المتقين وقائد الدعاه المجاهدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي الرحمن علم القران خلق الانسان علمه البيان قال الله تعالى في القران العظيم A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira Pertamanya kita mengucapkan syukur kehadirah Allah subhanahu wa ta'ala kerana dengan limpah dan kurniaannya dapat kita bersama-sama pada malam ini bertemu untuk kita meneruskan kuliah maghrib live online kita di mana pada malam ini, kuliah atau ceramah pada malam ini adalah kuliah atau ceramah di atas anjuran Surau Al-Muhajirin, Saujana Utama Tiga. Surau Al-Muhajirin, Saujana Utama Tiga. di mana pada malam ini kita akan membincangkan ya nota kuliah sebagaimana biasa tuan-tuan boleh dapatkan pada status tu ya, saya ada tulis dekat situ dapatkan nota kuliah di sini tuan-tuan boleh klik ya ataupun buatlah apa yang patut ya untuk mendapatkan nota nota kuliah yang saya siapkan untuk jadi bahan rojokkan dan bahan bacaan kita pada pada malam ini tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian pada malam ini kita nak melihat tafsiran surah al-andiyat menyambung pada ayat 6 ya ayat 5 4 3 2 1 telah saya telah ada kuliahnya rakamannya tuan-tuan bolehlah cari dalam Facebook saya ataupun dalam page ya Facebook saya Hishamudin bin Abdul Aziz page saya Ustaz Hishamudin bin Abdul Aziz Bolehlah cari ya? Uh, kuliah Rakaman Ayat 5, 4, 3, 2, 1 Dan sebahagian daripada Ayat 6 Telah saya bacakan Tafsirannya Tuan-tuan boleh scroll Nota kuliah tu Kalau tuan-tuan baca di Baca di Apa nama ni Di, uh, di komputer Ataupun di handphone Tuan-tuan boleh scroll ke bawah. Ya, kalau tuan-tuan buka nota ceramah tu, tuan-tuan akan dapat ayat 6. Ya, tuan-tuan scroll ke bawah sehinggalah tuan-tuan berjumpa dengan satu catatan ha, ha, italik tulisan condong ha, bertulis 7 hari bulan 11 2020 ya? jadi kita akan menyambung selepas itu Tafsiran ayat 6 daripada surah Al-Adiyat ini Yang sebelum telah saya bacakan Yang sebelumnya ni saya dah bacakan Boleh rojok dalam Ya, rakaman kuliah saya Di Apa nama ni, di Facebook saya lah Ya, boleh cari ha, boleh, boleh cari Ha Jadi untuk malam ni kita akan sambung ha, Kepada Perkara-perkara selepas daripada catatan yang terdapat di situ iaitu tujuh hari bulan sebelas. Ya? Baik. Kita sambung tafsiran ayat 6 daripada surah Al-Adiyat daripada warkah Allah Subhanahu Wa Taala ini tuan-tuan. Ada empat golongan manusia yang syurga rindu dengan dia. Bukannya dia rindu dengan syurga. Dia pun satu hal lah, rindu dengan syurga. Tetapi syurga tu rindu dengan dia. Bukan senang nak jumpa syurga rindu dengan kita. Di antara saya tak nak urah panjang di antara orang yang syurga rindu dengan dia. Bukan sahaja dia rindukan syurga. Ya, syurga rindukan dia. Antaranya dia ada empat ciri tapi salah satu cirinya ialah ahlul Quran. Ahli Quran apa maksud ahli Quran? Saya sebut secara sepintas lalu je. Yang pertama, dia boleh baca Quran dengan betul. Ha? Dia mampu baca Quran dengan betul. Ya? Dengan benar. Yang pertama. Sebab untuk itu dia mesti belajar untuk baca Quran. Yang kedua ahlul Quran ni ialah, dia berwirid dengan Al-Quran dia berwirid dengan Al-Quran. Kalau ha, khatam berkali-kali. Bukan hanya khatam sekali masa kecil. Ha? Lepas tu buat kenduri makan kulut kuning. Pulut kuning. Tidak. Tetapi berkali-kali khatam. Sebagaimana ada Imam Ghazali sebut dalam kitab Iyya Ulumuddin. Ada sahabat Nabi yang khatam Quran. Sehari dua kali. Ah, ha, belah siang sekali khatam, belah malam sekali khatam. Jangan ukur dengan kita tuan-tuan, memang kita tak mampu nak khatam. Ha? Nak memang kita tak mampu nak khatam sehari sekali ha, se apa tak se usah se kata sehari dua kali. Sehari sekali pun kita tak akan mampu punya nak khatam Quran. Ya, jangan ukur kita. Ini sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, Imam Ghazali kata ada juga di kalang kemudian Imam Ghazali simpulkan Imam Ghazali kata dia menghukumkan makruh orang yang khatam Quran sehari dua kali barangkali bukan para sahabat lah kot ya barangkali kita lah orang awam ni Imam Ghazali menghukumkan makruh khatam Quran Ya, khatam quran apa nama ni dua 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 kali sehari itu makruh. Sebab apa dia makruh kan? kita kita kata nasib baik makruh sebab tu saya tak khatam Quran dua kali sehari ustaz sebab makruh Imam Ghazali makruh kenapa makruh makruh kerana kata Imam Ghazali aku makruh kan sebab tentulah bila dah laju sangat bacaan dah sampai dua kali sehari khatam tentulah bacaannya laju sangat bila laju sangat tentulah boleh berlaku kesilapan dalam bacaan Maka kerana itulah aku makruhkan dia tidak haramkan dia hanya makruhkan. Ya. Kemudian dia kata ada orang khatam Quran sebulan sekali. Ha, sebulan sekali. Lalu aku menghukumkan makruh juga. Ha, khatam Quran sebulan sekali pun makruh. Kenapa khatam Quran sebulan sekali makruh? Alasannya ialah kan apa? Kita dengar tu kita kita lega lah. Pasal tu saya tak khatam Quran sebulan sekali ustaz. Sebab tu lah. Sebab makro. Kenapa makro? Kenapa Imam Ghazali memakruhkan? Imam Ghazali memakruhkan sebab sikit sangat. Ha. ha, kalau kita khatam Quran sebulan sekali, maknanya kata Imam Ghazali, bacaan kita sikit sangat. Sikit sangat khatam Quran sebulan sekali tuan-tuan. Ha. Habis yang eloknya macam mana? Yang sunatnya. Yang digalakkan yang digalakkan. Berapa kalikah kekerapan khatam Al-Quran? Maka Imam Ghazali menyebutkan dia meletakkan hukum sunat khatam Al-Quran ya seminggu dua kali. Ha, seminggu dua kali. Dan dia sebut Dia kata itu untuk orang awam Untuk Para tuan guru Para muallim Tuan guru macam saya lah Macam saya dan rakan-rakan ustaz yang mengajar sana sini Aiman Ghazali kata Aku maafkan Kalau mereka khatam Quran seminggu sekali Seminggu sekali tu Ustaz-ustaz ha, semua tanya diri sendiri Adakah kita khatam Quran seminggu sekali Sambil mengajar-ngajar tu Adakah kita khatam Quran seminggu sekali? Dia kata kalau jenis ustaz mu'alim ni mengajar ni sebab dia nak ambil masa untuk buat kan Aku maafkan dia kalau khatam Quran seminggu sekali Tapi kalau orang awam ha, Dia kena khatam Quran ya, Kamananya sunat galakkannya. Yang terbaiknya ialah seminggu dua kali khatam Quran tuan-tuan ha, Lebih kurang nisbahnya tiga hari sekali, tiga hari sekali khatam Quran. Ya. Dan ha, contohnya tuan-tuan ya. Elok baca Quran surah Al-Baqarah di rumah kita. Surah Al-Baqarah ni elok baca di rumah kita tiga hari sekali. Tiga hari sekali. Ha, jadi bila kata khatam Quran tiga hari sekali. Tentulah surah Al-Baqarah itu terbaca di rumah kita tiga hari sekali. Ha, itu wirid. Jadi ahlul saya pendek kalau tak nak panjang nanti jadi tajuk lain pula. Kemudian ahlul Quran yang ketiga ni paling penting tuan-tuan. Kalau kita pandai baca Quran pun tak baca, tak guna juga. Pandai baca Quran mengalahkan juara qari, qariah. Tapi tak baca Quran, tak khatam pun. Tiga, ha, 3 4 tahun pun belum khatam sekali lagi. Sekali. Ha? Kemudian kalau dia dah berwirid dengan Quran Ha dia wiri Quran sehari, ha? sehari dia khatam sampai dua kali tak guna juga. Ah ha? ahlul Quran ciri ahlul Quran yang paling penting sekali tuan-tuan ialah apa? ialah dia faham Quran. Sebab Quran itu untuk diamalkan. Zalikal di kitab la raiba fihi hudal lil muttaqin. Itulah dial kitab Al-Quran. Yang tak ada keraguan padanya... Yang Quran tu peranan dia tujuan dia jadi apa? Jadi petunjuk... Kepada orang-orang yang bertakwa... Maka Quran itu tujuannya nak jadi petunjuk kita... Maka bagaimana... Kita nak jadikan Quran sebagai petunjuk... Bagaimana Quran nak jadi petunjuk kita... Kalau kita tak faham Quran... Apa cara nak faham Quran? Yang pertama kita memahami bahasa Arab. Tapi bah faham bahasa Arab pun belum tentu faham tafsir Quran. Ya? Kerana kita tak boleh tafsir Quran semata-mata dengan bahasa Arab. Ilmu tafsir Quran ni luas tuan-tuan. Ilmu alat untuk menafsir Al-Quran ni macam-macam. Tapi tak apalah. Kalau kita ada asas bahasa Arab, adalah dasar nak memaham Quran. Kalau kita tak dapat belajar bahasa Arab, Ha, kalau masih muda boleh belajar kalau dah berumur nak mati dah bila lah nak belajarnya ha? Ha, bolehlah belajar tapi bila nak sempat pandainya untuk jadi faham Quran maka kita boleh ambil alternatif lain ha, apakah alternatif kita untuk memahamkan Al-Quran selain daripada memahami bahasa Arab selain daripada ada degree ada ijazah ada diploma dalam pen, apa jurusan agama syariah usuluddin dan seumpamanya, ialah kita ha, memahamkan al-Quran melalui kuliah-kuliah tafsir, melalui kelah-kelah tafsir yang dibimbing oleh para ustaz tuan-tuan guru, yang ada basic pembelajaran agama, yang ada basic latar belakang bahasa Arab, yang ada mengaji agama sekuan-kuannya faham ilmu fiqah usul fiqah mustalah al-hadis ah uh, ulumul al qur'an dan seumpamanya ya ah uh, kita ikuti kuliah-kuliah tafsir itu antara cara termudah untuk kita memahamkan al-quran untuk menjadikan kita ahlul qur'an iaitu ahli boleh kerana itu ciri ahlul qur'an yang yang terbesar yang terpenting ialah Menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk Maka apa yang penting Untuk menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk Tuan-tuan Ialah Kita memahamkan Al-Quran Memahamkan Al-Quran Dan Cara termudah Untuk memahamkan Al-Quran Ialah Dengan kita Mempelajari tafsir Melalui kuliah-kuliah tafsir Yang dipimpin Ha, yang dibimbing oleh ustaz-ustaz dan tuan-tuan guru ya yang ha yang ada ada panduan dalam sekurang-kurangnya ilmu syariah ilmu suluddin ilmu ugama ya dan kita tidak digalakkan dengan sekadar membaca untuk memahami tafsir kerana baca ni dia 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 takut nanti guru dia jadi syaitan boleh baca tapi setakat baca seorang-seorang diri tak boleh Ha, ah, yeah? ya? Kita tak boleh nak faham Al-Quran dengan sekadar baca tafsir. Baca terjemahan lebih-lebih lagi. Baca terjemahan. Tak boleh. Kecuali dalam masa yang sama, kita ada mengikuti kelas tafsir. Ada ustaz, ada guru yang bimbing kita, yang beri panduan dan tunjuk ajar kepada kita, barulah kita selamat daripada kepahaman yang sesat, kepahaman yang salah. Sebab kalau kita baca seorang diri kita, Ah ha, nanti takut kita salah faham. Kadang-kadang lain orang tu tulis, ah ha, kita faham lain. Rosak Jadi sebab itu cara terselamat selain daripada kita memahami agama, mempelajari agama, ada dasar dalam ilmu agama ha, untuk memaham al-Quran ialah mengaji ilmu tafsir. Ya, mengikuti kelas-kelas tafsir, kuliah-kuliah tafsir yang dibimbing oleh ustaz-ustaz, tuan-tuan guru yang ada asas dalam soal agama ini, tuan-tuan. Ya, sebab itulah saya mewujudkan siri memesrai warkah kekasih agung ini, tuan-tuan. Dia sebenarnya untuk diri saya juga. Ya, kerana program ini, siri ini ha, dia memaksa saya untuk ya menyemak tafsir-tafsir al-Quran, menterjemahkannya untuk jadi bahan bacaan tuan-tuan. Ha? Dan dalam masa yang sama Saya ya, Maknanya adalah ambil masa dalam hidup saya ni Untuk memahamkan Al-Quran Di samping Saya mengongsikan Perkara ini dengan tuan-tuan dan puan-puan Yang dihormati dan dikasihi sekalian Baik Ya, baik ha, Itu mukadimah panjang mukadimah dia Ya, baik Okey, tuan-tuan kita sambung balik Kita balik pada ayat 6 surah Al-Adiyat ini Ya Pada bahagian yang tertulis nota pada tarikh 7 bulan 11 tu. Tarikh 7 11 ialah tarikh akhir tarikh terbaru kita membaca surah al-Adiyat. Ya. Ha, tarikh terbaru sebenarnya kita baca surah surah al-Zalzalah, ya. Ha, ini terbaru dari segi surah al-Adiyat. Sewaktu kuliah anjuran surah al-Furqan punca alam 2 dulu. Ya. Baik, kita sambung. Ayat yang ke-6 ni berbunyi Innal insana li rabbih lakanud Sesungguhnya manusia itu bersifat lakanud ya sebahagian dari makna lakanud kita dah baca dalam tafsiran-tafsiran di atas maka kita sambung lagi memahamkan makna kanudun sesungguhnya manusia itu bersifat kanudun ya kata Tuhan berkata Abu Bakar Al-Wasiti al kunud al kunud maksudnya adalah yang membelanjakan nikmat Allah kepada perkara maksiat ha ya ini salah satu daripada makna la kanudun innal insan sesungguhnya manusia itu la kanud mereka itu bersifat apa dia ha dia banyak tafsir dia sebab tu kita nak artikan la kanud ni dengan Ha, nak baca turun makna tak, tak berapa sedap juga. Tetapi antara makna tafsiran yang popular ialah tak bersyukur. Jadi kalau kita nak ambil jalan mudah, ringkas, kita boleh ertikan lakanu dengan makna tak bersyukur. Ya innal insan sungguhnya manusia tak bersyukur. Ataupun kufur nikmat boleh juga. Ini antara makna-makna yang telah disebut dalam kuliah sebelum ini, sebelah bulan hari itu. Ya? Eh, di sini kita jumpa sebenarnya huraian dia. Ia adalah definisi dan huraian kepada makna tidak bersyukur tadi. Antara orang yang tidak bersyukur dengan nikmat kurniaan Allah ialah yang membelanjakan nikmat Allah kepada perkara maksiat. Ini orang yang lakan udun. Oh Kalau kita ni Allah kurniakan duit wang ringgit, ah ha? ada duit tengah-tengah COVID nanti orang lain susah, kita senang duit. Ha sebab apa? Sebab kita jual makanan secara online. Orang lain habis duit beli makanan. Kita banyak duit musim-musim COVID-19 ini. Ha, maka kalau kita gunakan belanjakan duit kita itu untuk perkara maksiat, kita termasuk dalam lakanud. Ya? Maksiat. Ha kita termasuk kita belanjakan untuk perkara-perkara dosa. Perkara-perkara ha, yang memaksiyati Allah Menderhakai Allah subhanahu wa ta'ala Kita ada duit Kita beli Pakaian yang fashionnya Mendedahkan aurat Kita ada duit Kita beli seluar jin ketat Kita orang perempuan Kita pakai seluar jin ketat Nampak ya Nampak peha Nampak lutut Nampak beteh Nampak punggung Nampak segala-galanya kita beli dengan ni'mat yang Tuhan berikan Haa itulah kanud Kita termasuk dalam ayat 6 surah Al-Adiyat ini tuan-tuan Sebab itu Kita hendaklah berhati-hati Di dalam membelanjakan Ni'mat Allah subhanahu wa ta'ala Haa ni'mat Allah ta'ala ni ada amanahnya Ada amanahnya Nanti kita akan ditanya Cara mana Selain ditanya dapat cara mana kita juga akan ditanya bagaimana kita membelanjakan harta Allah Subhanahu wa taala nikmat yang Allah kurniakan kepada kita sebab itu kalau kita belanjakan nikmat Allah ke arah ke arah maksiat maka kita termasuk dalam kalangan lakanudun ha? mereka yang mempunyai sifat negatif sifat lakanudun, lakanudun ini sifat negatif tuan-tuan ya antaranya membelanjakan nikmat Allah kepada perkara-perkara maksiat. Ya. Lawannya untuk tidak menjadi kanud, kanudun. Apakah lawannya? Lawannya tentulah sebaliknya iaitu membelanjakan nikmat yang Allah berikan kepada kita untuk mengibadahi Allah Subhanahu wa taala dan banyak kita sebut dalam pertemuan yang lalu iaitu ha, kita ha membelanjakan nikmat yang Allah kurniakan kepada kita dengan dengan perkara-perkara yang menambah dekatkan kita dengan Allah. Ha kita kita beli sesuatu yang menambah dekat kita dengan Allah. Ha kita belanjakan duit kita itu dengan sesuatu yang menambah dekat kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka itu adalah orang yang dipuji, disayangi oleh Allah berbanding orang yang dicela dalam ayat 6 surah al-adiyat ini berkata at-tirmizi ha berkata at-tirmizi seorang perawi hadis terkenal dengan kitab sahih tirmizinya ya walaupun dia tidaklah ha sehebat ha bukhari dan muslim tetapi kitab kita hadisnya masyhur juga ya ha, walaupun ada ada beberapa hadis dalam kitab Imam Tirmizi ini Sahih Tirmizi ini dianggap tidak sahih oleh ulama lain. Walaupun bagi Tirmizi sahih, bagi ulama lain tidak sahih. Itu adalah khilaf ulama. Ya, di mana sahih tak sahih hadis pun ada khilaf. Kalau sahih tak sahih hadis pun ada khilaf, maka hukum pun jadi khilaf jugalah. Ya. Ha ini kita kena faham. Jadi berkata At-Tirmizi, yang nampak nikmat tapi tak nampak pemberi nikmat Ah ha, ini kanudun ni, lanun bermata satu. Manusia bermata satu. Ah ha, ini kanudun. Antara makna kanudun juga ialah manusia bermata satu. Insan bermata satu. Kenapa? Bukan kerana dia buta sebelah mata. Dia boleh nampak sebelah mata, tetapi dia hanya nampak satu pihak sahaja. Ah ha, dia hanya nampak satu bahagian saja. Dia hanya nampak nikmat yang Allah beri kepada dia. Tapi dia tak nampak Allah yang beri kepada dia nikmat. Sebab itu dia seronok. Dia enjoy. Dia jolly dengan nikmat yang Allah kurniakan kepadanya. Ha, tetapi dia tidak mensyukuri nikmat itu. Ha, dia dia jolly. Dia enjoy dengan nikmat Allah. Tetapi dia lupa untuk ha, apa nama ni mengibadahi Allah sebagai tanda syukurnya kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan nikmat yang telah dikurniakan itu. Sebab itu orang yang dapat nikmat dia nampak Allah yang sebagai pemberi nikmat. Dia nampak Allah di sebalik nikmat itu sebagai pemberinya, pengurniannya. Sudah tentulah dia tidak akan belanjakan nikmat itu pada perkara maksiat. Sudah tentulah dia tidak belanjakan nikmat itu pada perkara-perkara yang menjauhkan diri dia daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu termasuk kanudun bukan hanya membelanjakan nikmat Allah pada maksiat. Ini disebut dalam pertemuan yang lalu. Termasuk kanudun kita belanjakan nikmat Allah untuk perkara yang menjauhkan kita daripada Allah. Ia tidak haram, ia perkara harus, dia tidak haram. Ha, dia makruh pun tidak. Dia benda harus. Bukan haram, boleh Benda boleh Tetapi oleh kerana kita ha, Kita tertipu dengan bolehnya sesuatu itu Kita akhirnya jadi dijauhkan oleh Allah Dengan perkara harus itu Kita jadi jauh dengan Allah Umpamanya ha, Umpamanya apa tuan-tuan ha, Dulu kita tak ada apa Dulu kita tak ada TV Contohlah Mana orang yang tak ada TV zaman dunia ni Zaman sekarang ni Katalah dulu tak ada TV oleh kerana tak ada TV di rumah Kita banyak, banyak masa lapang Oleh kerana banyak masa lapang Banyak baca Quran Banyak salat sunat Banyak berwirid berzikir Kemudian dapat nikmat Kita pun beli TV Dosa ke beli TV? Tak dosa Beli TV harus ya Hukum segala perkara itu adalah harus Beli TV tak berdosa Tapi cara menggunakan TV itu berdosa Beli TV itu harus tapi bila dah ada TV tuan-tuan Bila dah ada TV Jadi leka Jadi lalai Solat pun kurang Kadang-kadang solat pun tinggal ah ha, Solat kurang kadang-kadang tinggal Wirid pun dah kurang Baca Quran ah ha, baca Quran pun dah tak ada Kuliah mengaji pun kelas pun tak tengok Tak tengok dah ha? Sebab apa? Sibuk dengan rancangan TV ah ha, Kuliah di masjid tak pergi dah Dulu kita kita ini Kuliah maghrib Kuliah maghrib ke kan Aisyah tu Muka kita mesti ada Haa semenjak dah ada TV ni Kita tak hadir dah kuliah di masjid Kita dah tak baca Quran dah Sebab kita leka tengok TV Leka tengok rancangan-rancangan di TV Masa mengibadahi Allah jadi berkurangan Kita makin jadi jauh Daripada Allah SWT Maka pada masa itu kita menjadi lakanud ha, dengan TV yang kita beli itu. Kecuali kita beli TV ha, kita kita ya kalau kita menonton hiburan rancangan hiburan pun rancangan hiburan yang baik-baik, rancangan hiburan yang tak melarakan. Kemudian kita banyak tengok benda-benda yang bermanfaat. Kemudian kita tidak lalai dan tidak leka daripada jadual mengibadahi Allah Subhanahu wa taala. Ha, sama ada ibadah-ibadah sunat apatah lagi ibadah-ibadah yang wajib ha, pada masa itu membeli TV itu tidaklah menjadikan kita insan kanudun ha tidaklah menjadikan kita sebagaimana disebut dalam ayat ini Insal, innal insana lirabbih lakanud sesungguhnya manusia itu bersifat lakanud kanudun ha. tapi kalau kita beli TV harus hukumnya Tapi dengan TV tu Kita kurang mengibadahi Allah Kita jadi lalai, leka, lara Malah kita buat maksiat pula Maka pada masa itu Jadilah kita Dengan pembelian TV itu <susuk> Innal <atti> insana Lirabbihi lakanudun billah tuan-tuan Ya, baik Kemudian Berkata pula Zunun <susuk atti> Zunun al-Misri. Seorang Zunun ni seorang ulama yang muktabar tuan-tuan. Seorang ahli tasawuf yang terkemuka. Ha, dia terkenal dengan satu kisah menarik. Ha, kisah kisah kala jengking dan ular. Kala jengking dan ular tedung. Ha, tapi saya tak ada masalah nak cerita kisah Zunun ni ni. Lain kalilah Ha, lain kali ataupun tuan-tuan carilah. Sekarang ada Google. Boleh cari kan? Ha. Berkata Zunun Al-Misri. Ha? Kanudun bermaksud. Yang bersifat tamak. Ha, ini dia tamak. Ha, orang yang ada sifat tamak. Dia termasuk dalam Innal insan ali rabbihi Dia termasuk dalam insan kanud. Yang kedua kedekut. Ha, Ya? Sekadar tamak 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 ni Dia dia tak apa lagi tuan-tuan ha, ya? Yeah? Tamak ni dia tak apa lagi Tamak yang menjadikan kita berjimat cermat Itu tak apa Kita tamak pada harta kita Tamak pada duit kita Dan sifat itu menjadikan kita cermat dengan harta kita Kita tidak jadi boros kita cermat dalam membelanjakannya. Tidak semudah-mudah itu tak apa lagi tuan-tuan. Tapi tamak yang salah, tamak yang dilarang, ialah tamak yang menjadikan kita kedekut. Ha, ini dia. Tamak yang melahirkan sifat kedekut. Ha, yang melahirkan sifat kedekut. <coughs> Ulasan fasa tamak dan kedekut ni tuan-tuan. Tuan-tuan ha, boleh jumpa dalam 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 apa tafsir surah Az-Zalzalah nanti. Ha, ada. Ada bincang. Ya. Ha, jadi ta, jadi saya tak ulah lah. Cuma saya sebut ringkas je. Tamak ni, kalau dia sekadar menjadikan kita orang yang berbelanja dengan cermat, berhemat, tak apa. Tapi kalau tamak, sehingga kita jadi kedekut untuk membelanjakan kita pada jalan harta kita pada jalan Allah. Atau untuk menolong orang lain. Sampai kita tamak, sampai kita tak nak tolong orang lain. Orang susah depan mata pun tak nak tolong. Ah ha, maka pada masa itu sifat tamak yang kita ada itu menjadikan kita kanudun. Ah ha, kita termasuk dalam innal insana lirabbih Lakanud Ah ha, ingat tuan-tuan, tujuan kita mengaji, memahamkan ayat 6 ni tuan-tuan, tujuan kita memahamkan makna-makna penafsiran-penafsiran kanudun ini tuan-tuan supaya bila kita baca ayat ni besok kita pastikanlah tak ada pada diri kita sifat-sifat yang para ulama telah letakkan sebagai tafsiran kepada ayat 6 ini khususnya istilah kanud ini ya yeah? jangan ada jangan ada pada diri kita sifat membelanjakan harta Allah nikmat Allah pada maksiat Jangan ada dalam diri kita sifat ya yeah? hanya nampak nikmat tapi tak nampak pemberi nikmat Allah jangan ada dalam diri kita sifat tamak sehingga kita jadi kedekut ha ni dia ha kita tamak sehingga kita jadi kedekut dan gelisah ha gelisah tamak ni dua sifat negatif yang dilahirkan oleh sifat tamak sifat tamak ni sifat negatif dia boleh melahirkan pula dua beberapa sifat negatif yang lain di antaranya dia melahirkan sifat kedekut dahulah tadi yang keduanya sifat tamak juga melahirkan sifat gelisah ha kalau tak ada duit jadi gelisah kalau dapat duit dia seronok dia selesa dia tenang dia tenteram dia baik dia tak marah-marah dia tak tengking serigah tapi bila dia tak dapat apa yang dia nak dia tak dapat duit yang dia nak. Dia tak dapat apa yang dia cari. Tuhan uji dia. Bisnes dia jatuh. Ataupun dia rugi. Ah ha, masa itu, dia jadi gelisah. Dia jadi berubah sifat. Jadi barang, jadi pemarah. Jadi tuka, suka tengking seregah orang. Ha? Ini sifat gelisah. Yang dihasilkan oleh sifat tamak. Ya? Sifat tamak. Orang yang beriman, kalau Allah beri dia nikmat, dia bersyukur. Kalau Allah tak beri dia nikmat, Allah tahan nikmat untuk dia, dia bersabar. Ini sifat orang-orang yang beriman. Kita ukurlah diri kita sendiri. Jangan ukur orang. Kita suka ukur orang. Ha? Kita tengok dia kita kata si anu tu dia dia ada sifat kanut. Ha, dia tu ada sifat yang Allah sebut dalam ayat 6 surah Al-Adiyat. Sebab apa? Bila tak dapat duit Tak dapat untung Dia gelisah ha, Jangan hukur orang Jangan hukur orang Hukur kita Adakah kita ni Bila tak dapat ni'mat Kita gelisah ya? Kalau kita ni dapat ni'mat Kita bersyukur Tak dapat ni'mat Kita gelisah ha, Itu maknanya ha, Sorry Tak dapat ni'mat Kita bersyukur Dapat ni'mat Kita sabar Kita tenang ha, Itu maknanya kita orang yang beriman yang bertakwa tapi kalau dapat nikmat kita gelojoh ha kita gelojoh kita kita membazir kita boros tapi kalau tak dapat nikmat kita gelisah ha ini ini sifat yang tak baik ya yang meletakkan kita dalam ayat 6 ini wal aazi billah ya yang apabila menyentuhnya saya ulang balik. Yang bersifat tamak kata zunnun. al kanud al -Kanud ni ialah orang yang bersifat tamak sehingga menjadikan dia kedekut, gelisah. Yang apabila menyentuhnya kejahatan, dia gelisah. Ha? Menyentuhnya kejahatan atau keburukan tu maksudnya rugi perniagaannya. Ha? Ataupun ha? ataupun dia terpaksa berlaku sesuatu yang dia terpaksa belanjakan duit dia Di tempat yang tak sepatutnya dia belanja Misalnya dia kemalangan Sehingga terpaksa keluar duit Membaiki kerosakan dia ha, Umpamanya Masa dia kemalangan tu dia lupa bawa lesen ha, Jadi dia ataupun lesen dia mati Atau rock tank, dia mati Dia nak tak boleh nak claim insurans Akhirnya dia terpaksa keluar sendiri, duit sendiri Membaiki kerosakan kenderaannya Ha, oh, dia pun jadi gelisah, dia menyesal, tak sudah tumbuk dinding, tumbuk tiang lampu, tumbuk bangku, tumbuk katil dan seumpamanya. Ya, ha, ini orang yang termasuk dalam sifat ha, yang di Allah, Allah sebut pada ayat 6 surah Al-Adiyat ini. Ya, bila menyentuhnya keburukan, dia gelisah. Dan bila menyentuhnya kebaikan, dia menahan diri dari memberi. Ha, itulah belawanan dia pula. Ha? Bila dia tak dapat duit Bila dia tak ada duit Dia gelisah Bila dia ada duit Ada rezeki Dia kedekut Dia kedekut Dia tak nak tolong orang lain ha? Dia tak nak membelanjakan sebahagian daripada duit Yang dia dapat ha? Untuk membantu menolong orang lain yang susah Misalnya ha? Ini Orang orang yang ada sifat seperti ini Bila dia tak dapat apa-apa dia tak dapat nikmat, tak dapat harta benda, tak dapat duit, dia gelisah. Bila dia dapat harta benda, dapat duit, dapat keuntungan, dia kedekut. Ha, ini, sifat ini meletakkan kita dalam ayat 6 pada surah Al-Adiyat ini tuan-tuan. Ya? <tuh> meletakkan kita pada ayat 6 daripada surah Al-Adiyat ini. Ha, baik. Habis tafsiran Zunun Al-Misri. Kemudian, penafsir menyebutkan dikatakan. Ya? Ha, penafsir ini. Saya, kejap, saya tak ingat. Ha, Kurtubi. Ya, Kurtubi kemudian, tadi Kurtubi dia sebut. Dia nakal daripada siapa? Tadi dia kata dia ambil daripada Abaka Al-Wasiti. Tadi dia kata dia ambil daripada Turmuzi. Tadi dia kata dia ambil daripada Zunun. Ha, yang ini dia tak sebut diambil tafsiran ni daripada mana cuma dia kata qil dikatakan dikatakan antara makna al kanud ialah pendendam atau pendengki ha ya pendendam atau pendengki ha sebab tu disebut pendeng, dikembarkan dengan pendengki itu tuan-tuan kenapa dia kembarkan sebab dendam ni ada tempat dendam dengan dengki ni ada tempat boleh dendam. Boleh dengki. Ya? Oi oh, ustaz, biar betul. Ada tempat boleh dendam pula. Sebab tu kita kena mengaji agama. Ya? Ada tempat kita boleh dendam. Saya tak nak pandai-pandai reka contoh lah. Saya ambil contoh yang diberikan oleh Syed Qutub rahimahullahu ta'ala. al shahid Syed Qutub. Rahmahullah ta'ala di mana tempat kita dendam boleh dendam iaitu tempat kita kalah perang misalnya ha, katalah para sahabat ha, dia tak menang perang Uhud ya perang Uhud ni tuan-tuan dia ada khilaf ulama lah ada ulama kata kalah ada ulama kata disqualified tak menang ha, ada ulama kata menang ya panjang cerita lah nak ulah perang Uhud ni katalah kita ambil tak menang lah yang paling ringan sederhana para sahabat dia tak menang dalam perang Uhud ha, ataupun hampir-hampir kalah dalam perang Uhud Rasulullah cedera teruk dalam perang Uhud ha? lalu para sahabat ni dia berdendam dengan orang Quraisy. dia berdendam dia jaga, jaga kamu kalau ada lagi perang selepas ni jaga kamu kami akan menang. Kami akan menang. Dan kamu tak akan menang. Dia dendam. Ha, ini dendam yang tak apa. Yang yang di, yang dibenarkan oleh syarak. Ya? Ini contoh. Ya, contoh ha, saya kutub cuma sebut dendam. Dendam untuk kemenangan Islam. Dendam kepada musuh Islam yang menang. Kita dendam supaya lepas ni kita menang pula. Dia menang Tapi dia tak guna kemenangan dia untuk Islam Malah dia menang Dia guna kemenangan dia untuk menekan Islam Menindas Islam Kita dendam Kita nak menang Kita nak dia kalah Dan kita nak menang Sebab kita nak guna kemenangan untuk Islam Ini dendam yang tidak tidak salah Ya, ha, Dendam yang tidak salah ha, Dan Nabi pun ada sebut La hasada illa fisnain tidak ada sifat dengki melainkan pada dua tempat Ah ha, kita tidak dibenarkan untuk bersifat dengan kedengkian kecuali dua tempat rajulun atahu Allahu malan rajulun atahu Allahu malan rajulun atahu Allahu ilm rajulun atahu Allahu malan fasallatu ala halakatihi lelaki yang Allah berikan dia duit banyak harta banyak kemudian dia belanjakan harta dia pada tempat yang betul Ah ha, lelaki yang dia ada duit banyak tapi dia gunakan duit dia untuk tempat yang betul. Umpamanya dia gunakan kelebihan duit yang dia ada untuk menolong orang susah. Macam Ustaz Abid Lu. Ah ha, macam Ustaz Ustaz Tido. Ustaz Tido, anak murid Ustaz Abid Lu atau Ustaz Abid Lu sendiri. Ha, dan mana-manalah jutawan yang lain. Ha, yang lain yang menolong dengan ikhlas dia tidak berbangga dengan harta dia dia tidak berlawan-lawan rumah paling besar tandas paling besar paling luas ha, mangkuk tandas paling mahal dia tak lawan-lawan macam tu dia tak belagak dia tak sombong dengan kekayaan dia tetapi dia dia belanja ke harta dia untuk tolong orang susah pantang dengar nampak bunyi orang susah dia tolong lalu kita dengki dengan orang macam ni Ha? Kita pun nak jadi kaya juga. Sebab kita pun nak tolong orang. Kita bukan dengki kekayaan tu. Kita dengki kerana dia dapat menolong orang dengan kekayaan. Ha, itu yang kita dengki. Dengki kepada kekayaan tu tak boleh. Jadi kita bukan dengki pada dia, pada kekayaan. Pada banyak harta. Kita dengki tu, kita dengki pada, pada apa? Pada sikap dia mem, menolong orang susah kerana harta yang berlebihan itu. Ha, ini tempat dibenarkan untuk berdengki. Ya? Yang kedua, orang yang diberi ilmu dan dia amalkan ilmu dia dan dia ajarkan ilmu dia pada orang lain. Sehingga orang beramal dengan apa yang dia ajar. Orang tu dapat pahala, dia pun dapat pahala. Jadi kalau kita dengki, ini dibenarkan. Ha, kita dengki dengan dengan apa namanya orang yang berilmu oleh kerana dia banyak ilmu dia boleh ajar orang dia boleh didik orang umpamanya lah kita dengki dengan ha, kita kedengki dengan usu kita bukan usu sakinah ha, ini usu kita ha, kita dengki dengan usu kita setiap kali balik kampung berkumpul adik-beradik hari raya usu kita ni selalu jadi rojokkan sepupu sepipit kita kerana usu kita ni dia rajin mengaji bila setiap kali ada kuliah maghrib ha, Di surau dekat rumah dia Dia akan hadir Dia bawa kitab Dia bawa buku catatan Buku nota Dia tulis Sehingga dia ada ilmu Jadi bila dia balik kampung Adik-beradik dia rojok Rojok pada dia Sepupu pipit Dia berapa nama ni Bertanya hukum kepada dia Dia menjadi tempat rojokkan Dia ajar orang lain Sehingga bila orang lain ikut Orang lain dapat pahala Dia pun dapat pahala kita ni Kak long, Kita tengok usu kita macam tu kita pun dengki. Bukan dengki dengki benci, tapi kita dengki sayang. Kita kata seronok kalau aku pada ilmu macam usu. Aku boleh ajar, aku pun boleh ajar orang lain. Ha boleh tumpang mengajar dan dapat pahala mengajar. Ha, ini tempat yang dibenarkan dengki tuan-tuan. Ini dengki yang tak dua dengki ini dan sifat dendam yang yang telah dijelaskan tadi tidaklah termasuk di dalam ayat 6 surah al-adiyat ini selain daripada yang dicontohkan maka kalau kita ada sifat dendam sifat dengki ha dia dengki dan dendam yang tak betul kita dengki kerana kelebihan harta dengki kerana cantik ha itu salah Ah ha, maka kita, kita termasuk dalam kalangan ha, manusia yang bersifat negatif yang Tuhan sebut pada ayat 6 ini tuan-tuan. Ha yang Tuhan sebut pada ayat 6 ini. Dikatakan lagi antara tafsiran la kanudun ialah salah faham terhadap kemampuan dirinya atau takdir Tuhan. Apa maksudnya tuan-tuan? Pertama macam ni. Macam ni. Dia dia kaya Dia meniaga Dia pun kaya raya Banyak duit dia tuan-tuan Banyak duit dia ha, Barang seratus ribu macam Macam sepuluh ringgit dia pada dia ha, Banyak duit dia tuan-tuan <tuh> Lalu Dia berasa apa? Dia berasa Dia berasa bahawa ha, Dia kaya tu sebab dia pandai meniaga semata-mata Semata-mata Memanglah dia pandai meniaga <coughs> Memanglah dia bijak meniaga Ah ha, Tafsirah yang ni Ni ada hubungan dengan yang di atas tadi tuan-tuan Dia hanya nampak nikmat, Tapi dia tak nampak Pemberi nikmat. Jadi bila dia meniaga Dia untung besar berlipat ganda Duit dia juta-juta Dia jadi jutawan Dia tak nampak Allah Dia tak nampak Allah Sebenarnya pemberi rezeki yang sebenar Ya, dia pandai meniaga, dia bijak meniaga. Tapi kalau Allah tak rezekikan, tak jadi juga. Ha, maka dia berasa bahawa dia kaya tu, dia untung meniaga kekayaan daripada hasil untung meniaga tu, kerana kebijaksanaan dia meniaga. Kerana kecerdikan sepak terajang dia dalam politik meniaga. Ha, dia lupa Allah. Dia tak jadi tawadok, malah dia sombong. Ah ha, Maka dia jadi angkuh Dia jadi bongkak Maka kalau kita ada sifat ini tuan-tuan Wal'ayyazubillah Kita termasuk Dalam ayat 6 Daripada surah Al-Adiyat ini Tuhan sebutkan satu sifat keji dalam ayat 6 pada manusia yang sebelum Tuhan menyebutkan sifat ini Tuhan bersumpah dengan lima sumpah menunjukkan betapa besarnya kekejian sifat yang terkandung dalam ayat 6 ini tuan-tuan. Ya. Jadi kita berusaha untuk memahamkan apa maksud kanudun dalam ayat innal insana lakanud supaya kita tidak termasuk dalam ayat 6 daripada surah al-adiyat ini. Ya, kultu dan aku berkata akhirnya kurtubi kata aku berkata Aku pula tafsirkan Hazihil aqwal Oh saya lupa terjemah yang ni tuan-tuan Minta maaf lah eh. Saya terjemahkan sekarang Kalau so, tuan-tuan rajin tulis lah eh. Hazihil aqwal Perkataan-perkataan ini Kulluha Semuanya Semua penafsiran tadi Semua penafsiran tadi Tarji'u Dirajukkan Ila ma'nal kufran Semua tadi Apa pun bentuk uh, Variasi Haa huh? Berzetailis variasi warna tafsiran yang kita jumpa sejak kuliah sebelum dengan kuliah malam ni dia merujuk kepada makna al-kufran wal juhud iaitu eh, sifat engkar menolak nikmat menolak kepatuhan kepada Allah dia menentang Allah di atas nikmat yang Allah kurniakan kepada dia wa qad fassara nabi sallallahu alaihi wasallam makna al-kunut dan Nabi menafsirkan Nabi SAW menafsirkan Al-Kunun ah ha, bi, khis, bi, bi, bi khisalin mazmumah dengan akhlak yang buruk ha, akhlak buruk Nabi pula mengartikan kunud dengan akhlak yang buruk ya, jadi orang yang ada akhlak yang buruk ha, ini termasuk dalam ayat 6 surah walaupun dia semayang ha, dia semayang, dia handsome, dia banyak duit ha, tapi kalau dia akhlak buruk Maka dia termasuk dalam ayat 6 daripada surah Al-Adiyat ini. Jadi tuan-tuan, kaki kanan saya pun dah mula rasa sakit. Ya, kita pun dah lebih kurang ha, dekat, dekat 40 minit dah ni. Ya, kita start lebih kurang 7.30 tadi. Ya, ha, 10 minit lagi pukul 8.30. Saya minta undur diri. Insya Allah kita jumpa lagi. Kita jumpa lagi dalam program-program akan datang. Tuan-tuan ikutilah jadual saya. Ha, dalam Facebook Facebook saya sentiasa saya update ya, jalur kuliah online saya ya ini insya Allah ha, jadi rasanya lepas ni kita ada kuliah uh, untuk surah Az Zalzalah pula ha, jadi kita berhenti ni kita sambung lagi ya tafsir ayat 6 ni belum habis lagi tuan-tuan belum habis lagi insya Allah kita sambung lagi usaha kita memahami makna al kanun makna ayat 6 al insan al insan al kanun ya, pada jadual yang akan datang. Ya, terima kasih kepada surau uh, surau Al-Muhajirin ya, saujana utama tiga kerana menganjurkan kuliah pada malam ini. Ya, jadi saya sudahi dengan lafaz wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Din, tolong tutup din. Din. Ha? Ha. Ah. Dia tolong tutup. Share, to kan share.